Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Pas sekali lagi berbohong atas nama Imam Syafi'i untuk bertahan penyelewengan. Dipetik daripada Harapan Delhi oleh Ahmad Mursi. Bila Ustaz Pas timbulkan kontroversi, mulalah disebar kata-kata palsu Imam Syafi'i yang tak ada sumber yang sah dan dijaja dalam ceramah di surau dan masjid ramai pula percaya tanpa soal apa yang disebarkan carilah ulama yang dibenci oleh orang kafir dan munafik dan jadikanlah dia ulama yang membimbingmu jauhilah ulama yang dekat dengan orang kafir dan munafik kerana dia akan menyesatkanmu dan menjauhkanmu dari keredaan Allah, kata beliau. Asalnya, kata-kata palsu ini mula tersebar di Indonesia di awal wujudnya media sosial. Sebelum sampai ke Malaysia melalui pihak-pihak yang mengejar kepentingan tertentu. Ulama sebenar diukur berdasarkan ilmu, akhlak dan tak, takwa mereka bukan semata-mata berdasarkan apa yang orang lain fikir tentang mereka sama ada Islam atau bukan Islam kalau betul ulama yang benar mesti dibenci atau mereka sengaja berusaha untuk dibenci oleh orang kafir macam mana mereka nak berdakwah bukankah tugas utama ulama adalah menyebarkan dakwah kata mursi Nabi Muhammad tunjukkan akhlak yang sangat mulia Ramai yang tertarik kepada Islam hanya kerana contoh peribadi baginda Islam ajar berdakwah dengan cara yang hikmah Bukan dengan cara menjana kebencian orang Kalau seseorang diangkat sebagai ulama Tapi akhlaknya buruk, suka berbohong, mencarut, bersikap ekstrim, tak amanah makan gaji buta atau suka melabel dan menghina maka bukan hanya orang kafir orang Islam pun patut benci sikap macam ini kebencian tak boleh jadi ukuran kebenaran kebenaran mesti diukur dengan panduan Al-Quran dan Sunnah ada yang dibenci oleh satu kelompok kerana pendapat mereka tak popular atau sebab mazhab berbeza tapi itu tak jadikan kebencian sebagai bukti mutlak seseorang ulama itu benar. Islam ajar untuk berbuat baik dan adil kepada semua, termasuk bukan Islam. Terutama dalam masyarakat yang berbilang kaum. Allah berfirman, Allah tak melarang kamu berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang-orang yang tak memerangi kamu, kerana agama dan tak usir kamu dari tanah airmu sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang berlaku adil Tok Guru Nik Aziz adalah contoh pemimpin yang cuba tonjolkan Islam sebagai rahmat untuk semua dengan pendekatan yang inklusif dan slogan pass for all Beliau disayangi oleh orang Melayu dan bukan Melayu Pendekatan inilah disambung oleh Parti Amanah. Di bawah kepimpinan Haji Hadi, PAS berubah jadi parti perkauman yang eksklusif dengan pendekatan yang bengis dan ekstrim. PAS dah tak lagi perjuangkan keadilan sosial yang luas seperti dulu. Sebab itulah kata-kata palsu Imam Safi ini dijadikan modal untuk pertahan fikrah PAS yang salah. Dipetik daripada harapan daily ditulis oleh Ahmad Mursi pas berbohong atas nama Imam Syafi'i untuk pertahan penyelewengan. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Persoalan paling besar untuk Muhyiddin dan kerajaan PN yang gagal dalam masa 22 bulan dahulu ialah kenapa semasa Muhyiddin Yassin semasa Perikatan Nasional berkuasa mereka tidak menghapuskan Akta Hasutan yang kini cuba dispin oleh Perikatan Nasional selepas Muhyiddin terkena Akta Hasutan itu sendiri dalam kenyataan-kenyataan Akbar kemarin dan juga kenyataan-kenyataan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional, ada yang cuba mempersoalkan. Ada yang mengatakan pakatan harapan Kerajaan Madani Anwar Ibrahim sebagai hipokrit kerana kata mereka dulu kerajaan uh, ataupun dulu pakatan harapan menentang habis-habisan akta hasutan. Tetapi mereka perlu tahu, yang mengenakan akta hasutan itu bukan Anwar Ibrahim tapi mahkamah dan siasatan terhadap Muhyiddin bukan kerana kerajaan buat laporan tapi istana Pahang sendiri yang telah membuat laporan polis itulah sebabnya Muhyiddin terkena akta hasutan tak apalah yang itu ceritanya mudah difahami yang ini lebih mudah difahami kalau betul Perikatan Nasional pun tak hipokrit tak suka dengan akta hasutan kenapa waktu mereka berkuasa dahulu kalau mereka kata kenapa kerajaan perpaduan sekarang tidak hapuskan saja akta hasutan tanya balik diri sendiri waktu Muhyiddin dan Perikatan Nasional berkuasa menjadi kerajaan kenapa pula mereka tidak menghapuskan akta hasutan nak suruh orang ha ha hapuskan kenapa sendiri tak buat itu persoalan yang perlu dijawab oleh Hamzah Zainuddin Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Puad Zarkasi Mempersoalkan pemimpin bersatu Mengapa mereka sepanjang menjadi kerajaan 17 bulan Tidak pernah menghapuskan akta hasutan Beliau menasihatkan Datu Seri Hamzah Zainuddin Agar tidak mendabik dada Mendakwa sepanjang Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri tidak pernah pun menggunakan Akta Hasutan. Beliau berkata hendak seribu daya tidak hendak seribu dali Kerana 17 bulan itu sudah cukup untuk menghapuskan akta tersebut Tidak payah Dabik Dada Muhyiddin tak guna akta hasutan Muhyiddin jadi Perdana Menteri 17 bulan Masa itu Hamzah Zainuddin Menteri Keselamatan Dalam Negeri KDN. Kenapa tidak hapus akta hasutan? Ha itu persoalannya. Sudah kena baru nak menghapus buat apa lagi? Hendak seribu daya tidak hendak seribu dalih. 17 bulan cukup mati tidak cukup masaka. Kalau salah denda 5000 ringgit atau penjara 3 tahun bukan 200 juta ringgit katanya dalam satu hantaran di Facebook hari ini. Terdahulu Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu menyifatkan pendakwaan terhadap presiden mereka sebagai bermotif politik terpilih dan berniat jahat. Aduh, yang ini memang ramai netizen yang tidak bersetuju. Pendakwaan terhadap Muhyiddin Yassin bukanlah terpilih, bukanlah bermotif politik, tidak juga berniat jahat. Itu semua kerana ucapan Muhyiddin Yassin sendiri Yang mana dibuat laporan polis oleh pihak Istana Pahang Itu yang perlu difahami Bersatu melabel Perdana Menteri serta pemimpin Pakatan Harapan sebagai hipokrasi kerana dahulunya lantang menentang Akta Hasutan 1948 dan berjanji untuk menghapuskan akta yang dikatakan Undang-Undang Zalim dalam manifesto PH sekiranya membentuk kerajaan selepas PRU ke-4 ke-15. Ironinya, setelah menjadi kerajaan, mereka telah menggunakan Akta Hasutan 1948 berulang kali secara zalim untuk menekan dan menindas lawan politik, kata Hamzah Zainuddin. Susulan itu Hamzah dibidas oleh Puan yang mempersoal mengapa Perikatan Nasional juga tidak buat perkara sama dengan memansuhkan akta tersebut ketika berkuasa. Puat juga berkata yang zalim adalah Muhyiddin kerana menyentuh kewibawaan yang di Pertuan Agung yang dianggapnya sebagai sangat menghasut. Hamzah Zainuddin dan Dr. Marzuki tuduh kerajaan zalim kerana guna akta hasutan mendakwa Muhyiddin. Zalim jangan dilihat dari segi akta. Zalim harus dilihat kepada fitnah dan pembohongan yang dia lakukan. Terhadap yang di Pertuan Agong 16, dia bohong pasal 115 ahli parlimen amat menghasut kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe.